Sí, me trán, qué hombre. Oh, bila mai tengok saya dekat grup. Ya, video. Ya, video. Oh, ya juga. Abah bila. Sentiasa di hati. Tu gimana? Pergi batang. Pantai. Ada tebing. Tak makan lah. Ada tempat makan ke? Ada rela je ke? Tak, dia tak bagi, yang jalan kaki tak buka lagi. Oh, yang rela jaga ni. Oh, lawa memang malam ni. Oh, kala dia. Boleh masuk Facebook. Kita ni polis lah. Ni dengan apa polis? Haa, polis. Oh, tak je. Wey. Tak ada berhenti lah, Kecuali kita jalan kaki je. Maksudnya orang terpaksa berhenti kat bawah tu, naik atas. Itu je lah. Ramai orang parking tepi, parking kat bawah sana tu. Sebab tu dia buat parking bawah sana tu untuk jalan kaki. Ni pasal payang tau. Tepi tak boleh? Takde. Takde. Ni apa? Pas bayang kan? Belah tepi ni? Food court dah ada dah. Ui, baru kan food court. Ramai. Yang orang jual-jual lah. Tak kan? Jual-jual apa? Barang-barang tu. Ini kan? Sini pasal bandar. Pasal bayang. Pasal bayang. Ini pasal malam. Tu. Tak. Pak orang jual tu, pasal payang ni. Tak ke? Haa. Nak buka pasal payang baru. Oh, pasal payang lama tutup. Tahu kok. Sebab dia buat bangunan baru dah ni. So kok. Kan ada jual orang lelong malam tu. Pukul 12 lelong tu. Pasal payang lah. Dekat bus stand tu. Dia nak pergi tu, nak tengok. Nak tukar. Kita tengok kat datang kat bandar. Buat belah ni? Kat ni, pesisir bayang. Haa, itulah. Itulah tu. Dalam baju tu. Dekat bus stand kan? Haa, tu lah. Masuk mana? Masuk kiri ke kanan ni? Ingat lah. Jarang ke bandar ni. Agak je, bukan?